Setakat ini, 42 buah filem telah menghantar penyertaan bagi merebut Anugerah Festival Filem Malaysia ke-29 FFM29. Pengerusi Kemajuan Filem Nasional Malaysia Finals, Dato' Muhammad Husairi Abdul Talib yang juga penasihat FFM29 berkata, 5 buah filem dalam carta utama hanya akan diumumkan pada malam kemuncak bagi mengelakkan kontroversi. Sementara acara kemuncak juga dilakukan hanya pada satu malam sahaja berbanding penganjuran FFM sebelum ini. Kali ini, FFM29 fokus kepada tema transformasi citra karya dan menghargai ketokohan Allahyarham Tan Sri Dr. Jin Samsudin dalam merancakkan kepelbagaian idea pembikinan filem tanah air. Manakala bagi seminar dan bengkel yang juga dijadualkan menekankan perkongsian ilmu dengan pembikin filem India dan Amerika Syarikat. FFM 29 akan berlangsung pada 23 September ini bertempat di Pusat Dagangan Dunia Putra PWTC.